Kita sambung pelajaran 2 bertajuk Pahlawan Wanita yang Gagah Berani. Okey, mari kita lihat gambar rajak. Apabila orang Israel tinggal di tanah yang dijanjikan oleh Allah, hidup dalam aman sejahtera, Tuhan telah memberi amaran kepada mereka supaya tidak melanggar hukum-Nya. Malangnya, lama-kelamaan mereka telah melupakan Tuhan. Mereka melanggar perintah dan mula menyembah berhala. Akibatnya, mereka tidak hidup dengan aman, tetapi menderita di bawah serangan daripada musuh. Maka Allah telah membangkitkan hakim untuk mengajar umat mendengarkan firman Allah dan menyelamatkan mereka daripada tindasan musuh. Okey, minggu lalu kita telah mendengar cerita Hakim Otniel, Ehud dan Samgar. Setelah diselamatkan oleh hakim-hakim, orang Israel hidup damai sejahtera. Tetapi apabila hakim mati, mereka kembali berbuat dosa dan melanggar perintah Allah. Mereka telah mengawini orang Kanaan dan menyembah berhala. Maka Allah telah menghukum mereka dengan membiarkan musuh datang menyerang mereka di bawah pemerintahan Raja Kanaan bernama Yabin. Dia mengutus panglima tenteranya bernama Sisera pergi menyerang orang Israel membawa tentera dan 900 kereta kuda besi. Tentera Sisera telah membunuh banyak orang Israel dan merampas barang-barang milik mereka. Maka orang Israel hidup dalam ketakutan dan bersembunyi di dalam rumah, tidak berani untuk melawan. Demikianlah hidup mereka menderita selama 20 tahun lamanya. Selama itu, hasil tanaman dan ternakan mereka dirampas. Akhirnya mereka mulai bertobat dan berdoa kepada Allah agar mengampuni dosa mereka dan menyelamatkan mereka. Tuhan mendengar doa mereka. Lalu dipilihnyalah seorang pahlawan wanita yang bernama Deborah untuk menyelamatkan orang Israel dari kehidupan yang sangat menderita itu. Okey adik-adik, siapa Deborah ini? Deborah adalah seorang suri rumah biasa tetapi kemudian dipilih Allah menjadi hakim. Ia sering menasihati umat Israel dengan firman Allah, dan umat Israel yang mendengarkannya akan menceritakan masalah mereka dan meminta pertolongan kepadanya. Deborah juga menulis banyak nyanyian yang mengharukan untuk memberi semangat kepada umat Israel supaya jangan putus asa, tetapi dengan sabar menantikan penyelamatan dari Allah. Pada suatu hari, Allah memberitahukan Deborah cara untuk mengalahkan musuh. Maka berkatalah Deborah kepada seorang panglimanya bernama Barak, katanya, Allah memerintahkan engkau bergerak menuju ke Gunung Tabur dengan membawa 10,000 orang Israel dan Allah akan memberikan kemenangan kepadamu. Barak yang mendengar itu berkata dalam hatinya, mana mungkin kita tidak mempunyai pedang dan tidak perisai. Bagaimana dapat mengalahkan musuh yang kuat? Barak pun menjawab, dia akan pergi tetapi hanya jika Deborah pergi bersama dengannya. Jika tidak, ia tidak akan pergi. Deborah pun berkata dengan gagah berani akan pergi bersamanya. Tentera Israel melihat Deborah juga turut maju berperang memberi komando. Hati mereka sangat terharu, maka bangkitlah keberanian mereka untuk berperang. Sisera, panglima tentera orang Kanaan, mendengar bahawa Barak mengumpulkan 10,000 tentera untuk melawannya di Gunung Tabur. Dia segera mengumpulkan tenteranya dan 900 kereta kuda besi untuk menyerang mereka. Deborah, Barak dan 10,000 umat Israel berdiri di atas Gunung Tabur dan memerhati di bawah, melihat Sisera mengatur kekuatannya yang besar dengan kereta perang dekat sungai Kaison. Maka Panglima Barak menjadi gentar apabila melihatnya kerana mereka tidak mempunyai cukup kelengkapan untuk berperang melawan musuh yang kuat di bawah. Lalu dia berfikir, bagaimana mungkin mereka menang melawan tentera yang kuat? Tetapi Deborah memberi semangat kepada Barak. Deborah berkata, lihatlah, hari-hari Allah akan membantu engkau mengalahkan Sisera. Bersiaplah, turunlah dengan pasukanmu melawan mereka. Akhirnya bangkitlah keberanian Barak. Maka Barak turun dari Gunung Tabur dengan 10,000 orang mengikutinya. Pada saat itu juga Allah membuat langit berubah. Angin besar tiba-tiba bertiup kencang. Hujan turun dengan lebatnya. Kilat dan guntur silih berganti. Maka kuda-kuda lari berkeliaran kerana ketakutan dan para penunggang tidak dapat mengawal kuda mereka.
Tuhan telah membuat pasukan musuh menjadi keliru. Tidak lama kemudian, air di sungai Kaison meluap sepanjang tepinya. Roda-roda kereta perang Sisera terperosok ke dalam lumpur sehingga tidak dapat bergerak, dan orang-orang Kanaan tidak dapat menyeberangi sungai. Terpaksalah mereka turun dari kereta kudanya, lalu mereka melarikan diri. Lalu pasukan Barak mengejar mereka yang melarikan diri, lalu menewaskan semua orang Kanaan. Sisera melarikan diri dalam keadaan panik dan keletihan pergi ke sebuah kemah dan ia melihat Yael. Lalu kata Yael kepadanya, "Silakan masuk, jangan takut." Lalu masuklah Sisera yang sangat haus itu dan lelah masuk ke dalam kemah dan meminta minum kepada Yael. Ia juga meminta Yael supaya berdiri di depan pintu kemah untuk berjaga-jaga. Kemudian tidurlah ia dengan nyenyak. Sedang Sisera tidur dengan nyenyak, Yael mengambil patuk kemah dan palu mendekati Sisera dengan diam-diam. Lalu dilantaknyalah patuk itu masuk ke dalam pelipisnya sampai tembus ke tanah. Maka matilah panglima Sisera ketika itu juga. Ketika Barak dan tenteranya tiba di tempat itu, Yael membawa mereka pergi melihat mayat Sisera. Dalam peperangan itu, Yabin, Raja Kanaan telah kehilangan seorang panglima besar iaitu Sisera dan kehilangan banyak tentera. Maka terpaksalah ia menyerah diri kepada orang Israel. Sejak dari itu, orang Israel hidup damai sejahtera selama 40 tahun lamanya. Mereka tahu semuanya itu adalah kerana Allah yang membantu dan menyelamatkan mereka. Juga kerana Hakim Deborah yang memimpin dengan gagah berani. Okey adik-adik, dalam pelajaran ini kita dapat tahu bahawa walaupun Deborah adalah seorang perempuan tetapi lebih berani daripada laki-laki. Ia sendiri yang memimpin orang Israel maju melawan musuh kerana ia percaya kepada Allah. Dia dapat menyelamatkan bangsa Israel dikarenakan ia bersandar kepada Tuhan, menjadi gagah berani, tidak takut kepada kesulitan. Jadi hendaklah kita mencontohi semangatnya yang gagah berani itu untuk mengatasi segala kesulitan yang kita akan hadapi.